Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ini adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. So, seperti biasa guys, sebelum kita mulakan tutorial kita pada hari ini, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya. Kepada yang sudah, thank you very much for your support. Alright guys, tengok yang muka depan tu. Macam mana kita nak buat ni dalam Facebook. Dalam Facebook ni sekarang ni ramai orang menggunakan avatar. Avatar tu sebenarnya macam benda yang virtual lah, mewakili muka kita lah. So macam mana kita nak buat? So dalam Facebook sekarang ni kita boleh membuat avatar sendiri. So cara kita nak buat ni, kita nak buat Facebook avatar kita sendiri. Okay. So sebenarnya untuk Facebook avatar ni kita boleh menggunakan iOS atau menggunakan Android. Dua-dua pun sama juga kan. Mula patut you guys ada adalah aplikasi Facebook. Mula-mula kita download aplikasi Facebook, you dah ada akaun Facebook, kita klik pada aplikasi Facebook. Okay, kita dah klik pada aplikasi Facebook kita. Alright, so kita dah klik pada aplikasi Facebook, kita klik pada yang ada 3 line. Nampak ada 3 line tu. Dekat sini ada 3 line tu. Kita klik pada butang berkenaan, kita klik yang pada 3 line. Lepas tu kita cari kat bawah, kita search kat bawah. Okay, kalau kita tak nampak ada butang berkenaan dengan avatar ni, what you need to do adalah klik pada butang See More. See More tu, kita klik pada butang See More. Selepas tu kita akan lihat terdapat lebih banyak, we call it sebagai macam dia punya features lah, atau dia punya settings dia. Yang kedua kita lihat adalah yang ni, yang menarik ni adalah avatar. Kita tengok yang ada avatar ni. Macam muka kartun tu, macam ada ikon sikit. Kita klik pada butang avatar. Ini adalah muka depan avatar. So avatar ni kita dah boleh buat macam we call it sebagai personalize lah. Kita cubalah buat dia punya muka dia sedekat dengan muka kita, mewakili muka kita. So you klik pada butang next. Sekarang yang pertama sekali kita nak pilih warna kulit tu. Saya ni tak pastilah, agak-agak je. Kita tengok. So kita tengok yang mana yang bersesuaian. So kulit kita, saya pun tak berapa sure kan. Orang cakap letak terlampau cerah kan, orang cakap pula terlampau gelap kan, orang marah pula kan. Tapi kita tengok diri sendiri lah. Alright, saya klik pada butang next. Okay, selepas tu kita lihat kita punya rambut. Gaya rambut tu macam mana kita nak buat gaya rambut? Saya ambil gaya rambut, tengok semak. Ada tak gaya rambut semak? Saya ambil macam ni lah. Boleh tak? Okay, so you all ada option. Tengok yang ni warna. So warna rambut tu, saya punya warna rambut hitam tapi ada sikit-sikit dia punya perang tu. Kita ada hitam betul, sikit-sikit perang tu, kita ambil lah sikit kan. Face shape muka kita, bujur ke, panjang ke, tengoklah macam mana. I pun sebenarnya tak berapa pasti ni muka I ni macam mana. Tengok muka macam mana. Tengok kat skrin pun macam tu je kot. Okay, mata, eye shape. Muka macam mana? Mata sepek sikit kan. Saya mata sepek sikit. Sepek je. Tengoklah, kecilkan sikit. Apa dia? Warna mata tetap hitam, tak ada warna lain. Kau pakai contact lens mungkin kot. So eyebrow, kita punya ni, dia punya eyebrow tu kan. Saya punya agak tebal lah, saya punya eyebrow. Warna dia. Alright, next one, cermin mata. Kalau you guys pakai cermin mata macam saya pakai cermin mata, ada juga cermin mata. Tak ada ke yang transparent macam I punya? Warna cermin mata boleh tukar. Oh, boleh. Cermin mata boleh tukar warna dia. Nice. Okay, saya punya yang jenis transparent. Macam ni lah. Avatar kan tak semestinya sama, lebih kurang je. Okay, cermin mata dah ada. Hidung, tengoklah hidung macam mana. Hidung kembang ke, hidung kempis ke. Bibir saya selalu orang komen agak tebal. Oh, ni warna color. Bibir sekejap. Ni dah tebal sangat ni. Okay, warna bibir. Okay, next. Lepas tu dia ada body shape. Jenis badan tu, you all nak letak betul-betul atau tidak terpulang pada you all. Tapi jangan salah pilih jangan ambil yang perempuan lah Okay, yang kedua tu apa? Outfit. Oh, outfit. Okay, tukar baju lah. Ada tak baju warna hitam? Yang ni dengan seluar pendek. Tak nak. Saya tak nak dengan seluar pendek. Okay, next one. Apa yang kita ada lagi? Headwear. Kau selalu pakai topi ke, kalau you on nak add on kan, boleh lah pakai topi snow cap ke. Mungkin ada yang pakai tudung ke. Kalau nak tengok macam mana saya pakai tudung ke apa ke, boleh tengok lah kan. Okay, saya ambil yang biasa je. Tak nak yang biasa.
Lepas tu ini apa? Color headwear. Kalau color headwear tu kalau nak tukar warna tudung ke apa ke, you all boleh tukar. Lepas tu yang hujung sekali tu apa? Hujung sekali tu earring. Oh, tak ada. Balang ni tak ada earring. Yang ni apa ni? Oh, yang ni dia ada kamera dia. So daripada kamera tu dia boleh tengok kot. Oh, nice. So daripada kamera tu you all boleh tengok sama ke tak? Balang dia, rambut okey lah kot. Cermin mata, hidung, tengok hidung tu. Besar sikit kot hidung saya. Bibir, yang ni janggut saya tak shave lagi. Tak apalah, lebih kurang je. Bila kita dah minat, klik pada butang dan. Yang warna atas, yang biru tu ni, atas sekali tu, yang butang dan tu kita klik pada butang dan. So dia akan load kan, this is your avatar. It's a new way for you to be on Facebook dengan Messenger. Maksud dia macam mewakili you guys lah, muka you all daripada muka yang betul je kan. Kita boleh letak muka kartun kita ke apa ke kan. Okay, dah habis dah. Kita klik pada butang next. So dalam avatar ni dia dah tulis kat sini, use your avatar in your comment, share your avatar as a sticker or can use it anywhere or you can add comments. Maksudnya kita boleh buat macam sticker lah. So sticker macam tengok dalam WhatsApp pun ada sticker, dalam Facebook pun ada stickers kan. So kita boleh save. So dia say you can share pun, kita boleh share sticker kita ke, atau kita nak tambah ke wording ke, terpulang pada you all. Lepas tu klik pada butang next. So dia dah set, ada posing dah. This is your avatar. Show off your new avatar by creating a post. So maksudnya dia boleh tunjuklah kita nak postkan dalam kita punya avatar pun boleh. Tengok dia ada macam-macam. Dia kelip mata macam ni. Sama tak? Okay, katakan kita nak create satu post. Okay, so dekat sini, so kita boleh pilih. Dekat sini kan ada avatar kita. So contohlah saya nak masukkan what's on your mind. Tengok ada muka saya dah. Terus dah ada dah. Katakan kalau kita nak buat stickers kan. Contohlah saya buat satu stiker dulu. Contoh stiker macam ni. Letak dua tangan macam ni. Kita buat dua tangan. So you boleh klik. So dia ada banyak option. Okay, kita boleh send melalui Messenger ke atau hantar melalui WhatsApp pun boleh. Contohlah saya hantar melalui WhatsApp. Saya hantar melalui WhatsApp. Saya hantar kepada diri sendiri. Kita klik pada butang next. Terus dia dah macam ni. Sama tak? Test FB avatar. Terus kita klik pada butang send. Terus dia dah send lah. Dia dah ada dah. So dia hantar sebagai stiker. So dalam Facebook avatar ni yang paling best ni, dia punya stiker dia kita boleh hantar melalui melalui Facebook, ataupun kalau nak hantar kepada WhatsApp ke atau social media yang lain pun kita boleh buat. Kita klik je pada avatar. So macam ni kita nak hantar, so kita boleh share to feed, set as a profile message, stiker. Kalau kita nak buat stiker contoh macam kita gelak kan, kita boleh send melalui Messenger dan sebagainya. Okay guys, so itu sajalah video tutorial kita pada hari ini. Jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. Kita akan jumpa di tutorial yang lain. Thanks guys.